Assalamualaikum guys. So hari ni aku nak tunjuk satu produk basis kelas 1 cleaner lah. So kat belakang ni ada instruction. Dia sebenarnya tujuan dia nak bagi cermin depan kau tu nampak clear lah, okay. So jom kita buat. Okay, first korang buka lah pintu tu. Lepas tu buka lah bonnet depan. Cak. Okay, bila dah buka tu korang buka lah bonnet. Benda ni simple je nak buat, okay. Kalau kau tengok kat sini, okay, air ada sikit dalam tu tapi tak penuh lah. So nanti sekejap kita bubuh. Okay, first korang buka benda ni. Aduh, ketat lah pula benda ni. Okay, so itulah dia macam bentuk gula-gula, bentuk pil gitu, warna biru. Korang jangan telan pula benda ni. Okay, first, lepas tu korang tuang je dalam tu. Dia akan keluar air warna biru. Okay, nampak? Kalau kat sini mungkin korang tak nampak kot. Lepas tu korang tuang lah air. Ya Allah, sorry terabur pula. Okay, dia akan keluar buih-buih macam tu lah. Air dia akan ada macam warna biru macam tu lah kan. Okay, lepas tu korang tutup. Korang tunggu selama 15 minit. Okay, sebab nak bagi air dia betul-betul sebati lah dalam tu kan. Okay, lepas tu korang buka wiper, start engine, buka wiper, and then korang try lah. Okay, kat situ dia macam dia kasih cuci sikit lah cermin kau tu daripada berhabuk. Senang kan. Jadi cermin kau tu nampak lebih shiny gitu-gitu. Okay, simple kan. Okay, itu saja. Sekian, terima kasih. Simple je.